Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat semua? Sehat. Sehat. Okey, kita mulakan pembelajaran kita dengan dengan Ummi Kitab Al-Fatihah. Iya karena Allah, iya karena dan asrotan mutakin asrotan lazim alaihim walil ma'udub alaihim walil ma'udub alaihim walad dhalin. Belajar sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatah alaina. Allahumma So, saya bersama dengan 8 orang. Ada Asim, Amir Fayyad, Amar, Hashar, Rabiatul, Auni, Khairana dengan Alisha. Ada tak nama yang saya tak sebut? Tak ada eh? Semua ada nama eh? Okay. Semua boleh buka buku Bahasa Arab. Tajuk Musanna, Mufrad, Musanna, Muzakkar. Okay. Ustazah, saya tak ada buku. Tak ada buku. Okay, tak ada buku tak apa. Nanti Ustazah akan, ni lah, ada slide juga. Yang tak ada buku tak apa, nanti Ustazah bagi slide. Kita sekadar ulang kaji je, nak tengok awak ingat lagi ke tak. Okay, sebelum tu, saya nak tanya. Okay, kalau Mufrad ni untuk berapa orang? Ni lagi tak mufrad dua. Dua? Ya ke? Mufrad berapa? Satu. Satu. Ha, mufrad untuk seorang. Okey, mufrad seorang. Kalau musanna dua orang. Orang. Okey, kalau jamak hingga jamak lebih. Atau lebih. Okey, ingat ya. Mufrad seorang, musanna dua orang, jamak mesti tiga ataupun lebih. Okey, kalau mufrad ada apa-apa pertambahan huruf tak? Tak ada. Okey, kalau musanna dia tambah huruf apa? Musanna dua orang kan? Dua orang dia kena tambah huruf apa? Alif Nun. Alif Nun. Okay. Dekat mana nak tambah Alif Nun tu? Dekat depan ke dekat belakang? Belakang. Dekat belakang. Okay. Kalau jamak, berapa kena tambah huruf apa? Okay. Kalau jamak, kalau muzakkar, dia kena tambah apa? Waw Nun. Waw Nun. Okay. Dekat depan ke belakang? Belakang. Belakang. Okay. Kalau mu'annas, jamak dia nak kena tambah apa? Waw ta. Ha? Alif ta. Alif ta. Okey, kalau muannas dia kena tambah alif ta. Muannas ni lelaki ke perempuan? Perempuan. Perempuan. Muzakkar lelaki. Okey. Buka buku. Share screen. Okey. Ni kita ulang je. Okey, tengok ni eh. Muka surat 45. Okey, kita dekatkan sikit kat sini. Kalau tak nampak, awak boleh tekan dekat gambar tu, dekat siapa yang tak keluar gambar, semua keluar gambar kan? Keluar. Keluar eh. Kalau tak nampak, tekan dua kali. Tekan dua kali.
dekat phone awak tu. Kalau pakai phone lah, kalau pakai komputer tak ada masalah. Tak kena besarkan gambar ni. Okey. Okay, tajuk ni yang tajuk yang last sahaja. Okay, adar susah be mufrad wal musanna wal jama'. Okay, mufrad untuk perseorangan, wal musanna adalah untuk dua orang, manakala jama' tiga ataupun lebih. Okay, tengok gambar kat bawah ni. Orang solat seorang. Okay, dia gunakan perkataan al-muslimu. Al-muslimu. Okay. Al-muslimu. Yusalli solat az-zuhri. Apa maksud dia? Al-muslimu yusalli solat az-zuhri. Al-muslimu tu apa maksud dia? Muslimu tu apa? Kamu boleh jawab. Muslimu tu orang muslim lah. Orang muslim. Muslim. Yusalli apa maksud dia? Yusalli solat. Orang muslim solat. Solat. Oh, okay. Ada seorang. Okay, tengok gambar yang kedua. Al-muslimani yusalliyani solat az-zuhri. Okay, dua orang muslim solat zuhur. Okay, kalau dalam ayat, okay, al-muslima ni merupakan perkataan yang depan ni, al-muslimu, al-muslimani, al-muslimunan, isim. Okay, insyaAllah nanti awak masuk dalam jam 4, awak akan belajar isim dengan fa'il. Okay, lepas isim adalah fa'il. Okay, perkataan fa'il ni dia akan mengikuti perkataan isim ni. Kalau belakang dia ada alif nun, maka fa'il dia pun ada alif nun. Yusalliyani, solatal zuhri. Okay, gambar yang bawah. Ada tiga orang. Jadi dia guna al-muslimuna. Tambah apa? Tambah apa? Al-muslimuna ni ditambah apa? Kata dia. Tambah wawun. Ha, ditambah wawun. Saluna solat az-zuhri. Tiga orang muslim solat zuhur. Okey. Okay, ni yang kita ni lah. Al-mufrad, al-musanna, jama'. Okay, dia dah bagi dah. Al-muslimu, al-muslimani, al-muslimuna. Al-muallimu. Al-muallimu ingat lagi tak apa maksud al-muallimu? Guru lelaki. Guru? Lelaki. Okay, al-muallimu. Seorang guru lelaki. Musanna dia dua orang. Al-muallimani. Dua orang guru lelaki. Jama' dia tiga orang. Al-muallimuna tiga orang guru lelaki. Okay. Okay, al-ba'i'u. Al-ba'i'u maksud dia apa? Ingat lagi tak? Ba'i. Kalau kat gambar tu dia sebagai tuan. Niaga. Niaga, penjual. Okay, al-ba'i'u. Seorang penjual. Musanna dia al-ba'i'ani, dua orang penjual. Jama' dia al-ba'i'una, tiga orang penjual. Okey, bawah dia al-muazzifu. Apa maksud al-muazzifu? Ha. Ni ulang kaji je ni. Al-muazzifu apa maksud dia? Dekat buku awak, Saza ada pernah suruh tulis kan maksud dia? Dia tak pernah. Saza rasa Saza pernah suruh tulis maksud. Muazifu apa maksud dia? Muazifu maksud dia pegawai. Okey. Kalau yang tak ingat lagi tu, tulis kat buku tu. Saza dah pernah pesan sebelum ni. Kalau dapat perkataan baru, tulis perkataan, tulis maksud dia. Supaya nanti kalau ada pertambahan perkataan awak boleh ingat lah. Okay, al-muazifu apa, seorang pegawai. Musanna dia al-muazifa, al-muazifani, dua orang pegawai. Jamak dia al-muazifuna, tiga orang
pegawai. Okey, bawah dia al-muhandisu. Al-muhandisu apa maksud dia? Jurutera. Jurutera. Okay. Jurutera, seorang. Jurutera. Okey, musnah seorang al-muhandisani. Okey. Jamak dia al-muhandisuna, tiga orang jurutera. Okey, ni yang tadi saya dah terangkan jadual dia, mufrad. Ada kalimah dia, tak ada tambah apa-apa. Musanna ada tambah alif nun. Jamak dia ada tambah waw nun. Okey. Okey, ni cuba buat. Kataan muazifa ni. Mufrad dia apa? Muazifa. Zafa. Okey. Jamak dia? Jamak dia apa? I was Muazzafuna. Amin Fayyad. Jamak dia apa? Muazzafuna. Muazzafuna. Okey. Bawah ni. Okey. Dia bagi jamak dia muhandisuna. Sazana Asim. Asim, musanna dia apa Asim? Untuk muhandisuna? Untuk dua orang. Muhandisani. Okey, pandai. Okey, seterusnya Hasha, mufrad dia apa? Hasha, mufrad dia apa? Muhandisuna jamak tambah waw nun. Kalau musanna tambah alif nun. Kalau mufrad ada tambah huruf tak? Hasha? Ada Hasha tak? Hasha, mana Hasha? Hasha, Hasha? Hasha dengar tak? Ha. Apa dia punya mufrad dia Hasha? Muhandisuna. Mufrad dia apa? Cuba je, cuba je. Ha. Aisyah cuba je jawab. Aisyah, dengar tak? Dengar tak? Ustazah panggil. Ha, cuba je jawab. Mufrad dia apa? Tak tahu, tengok balik yang muka surat depan tu. Ada jawapan dia. Muhandisuna jamak tambah waw nun. Musanna dia alif nun tambah. Tambah alif nun, dia akan jadi muhandisani. Mufrad dia, dia tak ada tambah apa-apa. Kalau tak ada tambah apa-apa, dia jadi apa? Boleh Aisyah? Aisyah boleh tak? Boleh tak? Tak boleh, cakap tak boleh. Macam zapas kat orang lain. Boleh jawab? Tak boleh. Okay, Rabiatul. Hmm? Ha, apa dia punya mufrad dia? Al-Muhandisu. Al-Muhandisu. Okey, Aisyah apa jawapan dia Aisyah tadi? Rabiatul dah jawab dah. Jawapan dia apa? Tak dengar lah suara Aisyah. Rabiatul ulang balik jawapan bagi Aisyah dengar. Al-Muhandisu. Al-Muhandisu. Okey, apa Aisyah? Al-Muhandisu. Okey, alright. Seterusnya, ba'i'un. Dia dah bagi mufrad dia ba'i'un. Musanna dia. Khairana, musanna dia apa Khairana? Tambah alif nun. Jadi dia jadi apa? Musanna dia dua orang. Tambah alif nun dia jadi apa Khairana? Haa. Ba'i'un musanna jadi apa? Ha. Boleh tak? Cuba je. Sekarang nak cuba jawab. Semua orang akan kena. Saya tanya. Sebab kita dah belajar kan? Kalau kita ambil ni. Okey. Boleh tak? Khairana boleh tak? Boleh tak Khairana?
Boleh tak? Tak boleh. Siapa lagi? Alisha. Alisha, tolong Alisha. Ba'i'un, musanna dia apa? Ba'i'ani. Ba'i'ani. Okey. Apa dia kerana? Ulang. Kerana ulang jawapan Aisha ni. Alisha bagi. Ha. Tak dengar lah suara kerana. Buka mic tu. Ha. Tak boleh. Okey. Seterusnya. Okey, mujamak dia. Jamak bagi ba'i'un. Ni, Auni, apa jamak bagi ba'i'un? Auni ada? Ada Auni tak? Tadi macam ada nampak Auni. Auni. Jamak bagi ba'i'un apa? Tambah wa'unun belakang dia. Ha. Apa dia Auni? Ba. Ba. Cakap je. Ba. Apa tadi? Okay, kalau jamak kena tambah apa Auni? Belakang dia. Tambah apa tadi saya dah beritahu? Tambah apa belakang dia? Ha? Ha, Auni. Tambah apa? Ba'i'una. Ha, pandai. Ba'i'una. Jangan takut nak jumpa. Saza tak marah kalau salah. Cuba je sebab kita awak ingat lagi tak? Auni sebelum ni dah belajar kan? Ha? Sebelum ni dah belajar kan? Ke tak belajar lagi? Gunakan alatan dan bahan sains untuk melainkan. Okey. Okey, betul Auni. Terusnya Mu'allimuna. Okey, apa musanna dia? Sazana siapa eh? Amma. Musanna dia apa Amma? Mu'allimuna. Apa perkataan musanna dia? Amar. Mana Amar? Mu'allimuna. Tambah apa kalau musanna? Mak. Ya Amar. Tambah apa? Musanna tambah apa? Musanna tambah apa kelas? Mu'allimani. Okay, sekarang ni kalau mufrad dia jawab je semua. Al-mu'allimun. Musanna dia apa? Mu'minani. Jamak dia? Mu'minuna. Tak, kalau lepas ni saya tanya lagi? Boleh. Okay, benda ni penting ya. Awak dah masuk darjah 4. Bila dah masuk darjah 4, nanti lagi awak kena buat ayat bahasa Arab. Dia ada kaitan dengan ayat. Okay. Seterusnya. Okay, tadi kalau kita belajar jamak jamak muzakkar lil akil. Okay,
Okay, kalau yang muhandis sunat yang biasa kebanyakan tambah wawunan tu adalah jamak muzakkar. Jamak muzakkar lil akil. Okay, kalau jamak li ghairil akil. Okay. Muka surat sebelah dia tu, muka surat 50. Jamak li ghairil akil. Biasanya dia berkaitan yang bukan bernyawa. Contoh macam rumah, kelas, gelas, buku, bintang. Okey, kalau yang tak bernyawa kita tak tambah wau nun. Okey. Hari ini Ustazah ajar kalau nak senang awak boleh rujuk kamus. Ha. Jadi ada cerita tak injim. Apapun sebelum ni ingat tak Ustazah pernah bagi formula dekat dalam Telegram? Ingat tak? Ingat tak? Ustazah pernah bagi formula. Macam mana nak buat perkataan bagi jamak bagi liwari akil ni. Okey, contoh dia mufrad baitu. Jamak musanna dia albaitani. Jamak dia tak jadi albuyutuna. Tak boleh. Sebab dia bukan muzakkar lil akil. Dia bukan benda menyawa. Bila bukan benda menyawa maka kita kena buat inilah dia tak perlu tambah wau nun. Dia ada perkataan dia. Tengok balik formula yang saya dah bagi sebelum ni. Al-buyutu. Okay. Apa maksud baitu? Baitu apa maksud dia? Pintu. Haa. Ku. Babun pintu. Baitu. Rumah. Haa. Rumah. Okay. Al-faslu. Maksud faslu apa? Al-faslu, apa maksud faslu? Awak duduk belajar kat mana? Dalam kelas. Al-faslu kelas. Okey. Musanna dia al-faslani. Okey, jamak dia al-fusulu. Okey. Musanna dia stay je alif nun, tapi jamak dia tak ada waw nun. Al-kubu. Kubu apa maksud kubu? Kubu apa maksud kubu? Al-kubu. Kubu. Gelas. Gelas. Okey. Al-kubani bagi musanna. Dua gelas. Jamak dia al-akwabu. Okey. Kita kebenaran bagi kitab. Okey, kitab apa maksud kitab? Kitab maksudnya? Buku. Buku. Musanna kitabani. Jamak dia al-kutubu. Okey. Mufrad. An-najmu. Najmu apa maksud najmu? Ha, najmu apa maksud najmu? Malam-malam selalu dekat atas langit ada apa? Hitam. Hitam. Okey, musanna dia an-najmani. Jamak dia an-nujumu. Okey. Ingat ya, kalau waw nun untuk apa? Selalu kalau jamak dia. Untuk benda yang hidup. Ingat balik tak? Ingat balik. Saya refresh balik. Lepas. Okay, kalau waw nun kita tambah tambah huruf waw nun bila dia jamak apa? Ha. Apa boleh jawab? Kalau waw nun kita tambah waw nun tu bila dia jamak apa? Alicia? Kenal Lisa. Kalau waw nun dia jamak apa? Waw nun jamak. Jamak apa tadi? Yang depan tadi jamak apa? Waw nun. Tambah waw nun dekat belakang dia jamak apa? Muzakkar. Muzakkar.
Okey, Muzakkar lelaki. Dia lil akil ke li ghairil akil? Lil akil ni bernyawa, li ghairil akil yang tak bernyawa. Kalau tadi waw nun tu dia kita tambah untuk yang bernyawa ke tak bernyawa? Bernyawa. Itulah. Macam tadi kita belajar mu'allimun, muhandisun, semua tu kan orang kan, betul tak? Jurutera, pegawai, semua tu orang. Bila orang, kita tambah wawnun lah dekat belakang dia, jamak dia. Tapi kalau dia tak bernyawa, dia tak bernyawa macam rumah, kelas, buku, bernyawa ke? Dia ada bernafas tak? Tak ada. Tak bernafas. Kalau tak bernafas, kita tak boleh, masa jamak, kita tak boleh tambah waw nun. Okay? Okay. Kita tengok balik bagi perkataan Mu'annas. Okay, Mu'annas untuk perempuan lah. Okay, Mu'annas lil'akil. Perempuan untuk yang bernyawa. Okay. Contoh atobi batu. Tobi batu maksud dia? Doktor perempuan. Tobi batu maksud dia apa? Doktor perempuan. Doktor perempuan. Tiga orang. Doktor perempuan. Mufradah dia toyi batu. Musanna dia atoyi batani. Okay. Dua orang doktor perempuan. Jamak dia. Ha, dia beza dengan yang muzakkar. Kalau muzakkar tadi tambah waw nun. Manakala kalau jamak bagi mu'annas, kita tambah alif ta dekat belakang. Jadi at-tabibatu. Okey. Macam tu juga dengan mu'allimatul. Mu'allimatun guru perempuan. Al-mu'allimatu bagi mufradat. Musanna dia al-mu'allimatani. Dua orang guru perempuan. Jamak dia al-mu'allimatu. Tiga orang guru perempuan. Semua berkaitan dengan orang. Okey. Okey, seterusnya mu'minatu. Mufrad dia mu'minatu, orang mukmin perempuan. Al-musanna dia al-mu'minatani. Dua orang perempuan. Jamak dia al-mu'minatu, tiga orang mukmin perempuan. Okey, bawah dia al-muazzafatu, mufrad. Mufrad dia. Okey, muazzafatu seorang pegawai. Al-muazzafatani, musanna dia, dua orang pegawai perempuan. Jamak dia al-muazzafatu, tiga orang pegawai. Okey, al-mumarridatu. Apa maksud al-mumarridatu? Jurutera. Ah, ya ke jurutera mumarridatu? Mumarridatu. Ya, pakaian dia macam apa ni? Dia ada pakai topi kat atas. Mumarridah apa? Apa maksud dia? Umar Ridha tu maksud dia jururawat. Ha, jururawat tu apa? Jururawat apa? Jururawat ni apa? Jururawat ni dia bekerja kat mana? Amir Fayyad. Jururawat kerja kat mana Amir Fayyad? Hospital. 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 Dia tahu panggil nurse-nurse tu. Itulah jururawat. Ha, awak panggil nurse je. Tapi tak tahu nurse tu apa sebenarnya dalam masa ini. Bahasa Melayu tu jururawat lah. Okay. Okay. Bagi perkataan musanna dia, mumarridatani, dua orang jururawat. Jamak mu'annas lil'akil, dia jadi mumarridat. Okey. Refresh balik. Kalau mu'annas lil'akil, okey, mu'annas. Mu'annas
sifat wanita lil akil yang bernyawa, yang bernyawa. Okey. Jamak dia kena tambah apa kelas? Jamak dia kena tambah alif ta. Ya. Yeah. Ta. Tambah alif ta. Ta. Kalau musanna kena tambah apa kelas? Alif nun. Alif nun. Dia beza dengan muzakkar. Muzakkar lil akil, jamak dia tambah alif. Jamak bagi muzakkar lil akil tambah alif. Alif. Muzakkar, muzakkar. Jamak. Wow. Wow nun. Okey, musanna dia sama juga alif nun. Asim faham tak Asim? Faham. Kebel kat situ dah tengok. Tak tahu faham boleh tanya tau. Jangan diam je. Tuan sebab tadi kenapa tapi bising lah sana. Bising? Tutup mic. Siapa yang buka mic tu tutup mic. Kalau tak tanya nanti baru boleh jawab. Okay. Okey, ini pula bagi muannas li ghairil akil. Okey, dia muannas sifat perempuan li ghairil akil yang tidak berakal. Dia tak berakal. Contoh dia macam sa'atu, jam. Jam tak berakal, tak bernyawa. Ad-darajatu, basikal. Basikal tak bernyawa. Sayyaratu, kereta tak bernyawa. Safinatu, apa, kapal tak bernyawa. Okey, musanna dia sama juga alif nun. Tak ada beza, tak ada beza pun. Musanna mesti sama je, alif nun. Semua tambah alif nun. Okey, cuma jamak dia, kadang-kadang dia akan jadi alif ta. Kadang-kadang dia akan jadi dia tak ada alif ta, tapi kita kena tengok berdasarkan formula yang saya dah bagi dekat dalam grup sebelum ni. Okey. Untuk jamak ni, kita panggil dia jamak taksir. Kalau jamak taksir ni, kalau awak banyak membaca insya-Allah awak boleh tahulah itu perkataan jamak ke tak. Tak apa, nanti kita akan belajar lagi untuk darjah 4 nanti. Okey. Untuk darjah 4 ni kita secara ringkas saja dulu. Okey, jap. Saya nak tengok latihan. Mana latihan eh? Ada latihan. Okey. Ni latihan bawah ni. Kita bincang sama-sama. Okey. Soalan dia, uktub mufrada uktub al-mufrad minal kalimatil al-atiyah fi daftarka. Dia suruh buat dalam buku tapi kita bincang je lah kat sini. Okey. Dia suruh tulis perkataan mufrad dia. Okey, jam. Dia bagi jamak. Sa'atu. Sa'atun. Ada tiga jam. Okey, mufrad dia apa? Sazana. Rabiatul, mufrad dia apa bagi sa'atun? Mufrad bagi sa'atun. Mufrad. Nah, mufrad. Mufrad ni maksudnya satu. As-sa'atu. Apa dia? As-sa'atu. As-sa'atu. Okey, betul. Okey. Terusnya, sayyaratun. Ada tiga kereta. Okey, dia nak jam, dia nak mufrad. Ustazah nak Amar. Apa mufrad dia Amar? Ya Amar, mana Amar? Ha, mufrad dia apa? Mufrad ni satu ke dua Amar? Satu. Ha, apa kata apa perkataan bagi satu? Sayyaratun ni. Ha. Boleh tak Amar? Tak. Boleh tak? Tak.
Amar boleh? Tak. Tak. Okey. Amir Fayyad, tolong. Ha? Tolong. Tolong Amar. Yang mana? Yang saya, Rotun. Dia bagi kataan jamak. Jamak mu'annas li ghairil akil. Tapi dia nak, dia nak mufrad dia. Mufrad bagi kereta apa? Mufrad ni satu je. Asaya, asaya rotuna. Ha, asaya rotuna. Itu jamak. Itu jamak muzakkar. Dia nak mufrad. Mufrad tak ada tambah apa-apa lah. Dia jadi apa? As-sayyaratun. Ah, sayyaratun. Okey, betul. Okey, seterusnya darajatun. Tiga basikal. Sekarang dia nak minta mufrad, nak satu basikal je. Hasha, cuba Hasha, cuba je. Tak ada, tak boleh pun cuba je. Jawab je. Darajatun. Dia nak satu je. Satu basikal apa? Kita nak panggil dia. Darajatun. Asyik kuat sikit suara, tak dengar. Kuat sikit. Darajatun. Haa, pandai pun, betul. Darajatun. Okey, seterusnya kapal. Okey, sufunun. Dia bagi tiga kapal. Sekarang dia nak satu kapal. Okey, apa dia? Ustazah nak. Asim. Kapal. Satu kapal. Mufrad untuk mu'annas. Mufrad, satu je. Satu kapal apa? Sufunun. Ha? Boleh tak? Tak. Tak boleh. Okey. Alisha, tolong. Ha? Alisha, tolong. Sufunun. Mufrad dia apa? Sufunan mufrad dia apa? Dia tiga kapal kat sini. Dia nak satu kapal. Kalau satu kapal apa? Tak tahu. Tak tahu. Okey, jawapan dia sufunan mufrad dia safinatun. Sebelah ni kan ada dah jawapan dia safinatu. Sufunu tiga kapal. Safinata ni dua kapal. Safinatu satu kapal. Jawapan dah bagi dah. Okey. Last sekali, hurufun. Ada tiga bilik. Satu bilik dia jadi apa? Kalau ni kan, kalau yang jamak. Senang je nak jadi tempat dia. Tamar hurufatun. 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 Okey, boleh kelas? Boleh. Okey. Itu saja kelas kita. Nanti Ustazah akan bagi latihan dekat dalam grup Telegram. Okey. Ustazah nak tengok awak boleh ke tak. Okey. Terima kasih kelas. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih.